Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang selepas isu viral, YB China Saudi di KL turunkan papan tanda kedai China. Sekarang satu Malaysia China buat video menganjing balik satu Malaysia Melayu resis sebab cuba tutup sekolah China dan kacau bisnes China. Bye. Alamak, macam makin serius je. Jom kita saksikan video ni. Tengok sajalah dekat Thailand, tengok sajalah dekat Indonesia, tak ada pun cebok nak apa nak pleasekan pelancong-pelancong daripada sini menggunakan bahasa mereka sendiri. Tetapi kat Malaysia ni kenapa pula kita nak buat macam tu? Memalukan. Bawa garis panduan KPKT, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa Inggeris memang dibenarkan. Dengar, dengar baik-baik. Tetapi perlu ada bahasa Melayu, itu kita tidak afikan. Saya nak tanya, Mr. DIY, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Kentucky Fried Chicken, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Dan Kelantan, tulis Kentucky Fried Chicken ke? Oh, ayam goreng Kentucky. Sama saja. Itu nama khas lah. Dekat bahasa Melayu lah. Later. Ibu tu ada satu medan selera dalam semua type C. Tulisan pun semua type C. Mereka kena pakai bahasa Melayu supaya respect. Ini tempat TBKL tau. Saya cadang beli makanan hanya boleh pakai Melayu. Betul, type C lah yang pakat dengan orang Jepun bunuh banyak orang Malaysia. Malaysia sekarang dah tak sejahtera. Batu api nak tutup sekolah Cina. Turun papan tanda type C. Pepsi keterlaluan pun sikit saja tau. Banyak rakyat Malaysia nak hapuskan tulisan Pepsi. Kalau kita tutup sekolah Pepsi, itu tak ikut perlembagaan. Lagipun kuasa ekonomi banyak Pepsi yang pegang, nanti Pepsi jadi bodoh, Malaysia ekonomi akan runtuh lah. Sudah 70 tahun tulisan Jepun telah naik di pudu. Kenapa orang Malaysia sekarang tiba-tiba ada patriotik cakap ini tak ikut perlembagaan? Dah 700 tahun tak ikut perlembagaan ke, ada rasuah ke? Pudu betul-betul Chinatown. Sini ada sekolah type C, ajar bahasa type C. Kedai makan mi babi. Banyak signboard bahasa dia type C besar. Parking lot type C. Dan jalan type C juga. Lisan Jepun dan type C sudah menjajah kepung. Ini Malaysia, mana bahasa Malaysia? Tulisan Jepun dia besar sangat. DBKL kena buat kerja betul ke ini langgar peraturan? 70 tahun tak ambil tindakan. Ini bukan Jepun tau. Kenapa orang nak kacau Pepsi di pudu itu sebab dia? Semua tulisan Pepsi. Chef Wong, tukang masak Wong. Lagi buat sekolah Pepsi pakai Wong Pepsi. Pepsi patut derma kepada negara. Ini dia, lagi beli Rolls Royce. Ini kereta bawah tanah. Ini raga sosial. Saya minum itu kopi atas kelab, baking pelbagai itu kopi berni dan daun teh kosong. Iya, farmasi penyayang, penjaga. Kamu nanya. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk Saimel channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.